ada macam-macam ni, puisi dan konteks pengalaman poetika. Okay, benda-benda abstrak lah ni. Oh, Balai Islam naik atas galeri sumber. Galeri masa. Galeri Ilmu Kejadian. Jom. Galeri haiwan eh. Wah, harimau. Harimau. Ni warna tupai, kambing. Tulang-tulang dia. Beruang. Manusia. Oh, ada bunyi. Besar. Burung. Gading gajah. Ini serangga. Oh, tengok. Cuba cari. Nama-nama. Tu. Apa nama tu? Busuk suka. Tumbuhan ubatan, akar pagar anak, akar hujan panas, akar payung ali, akar tunjang bumi, akar setulang bukit. Burung. Ya, burung. Burung elang. Burung hantu. Ui, lagi bang. Enter gelap, tak nampak, hampir tak nampak. Ini monyet. This is monyet primate. Ini kijang, rusa, kancil, ular. Oh, ular. Ini itulah. Ular ni ada tu, ular bertukar kulit ada juga. Ni kambing gurun. Ni ketam nipah. Ni ular. Oh, ular makan tikus. Mengawet binatang. Nah, cara dia mengawet burung. Wah, ni lah bola Terengganu. Penyu. Inilah ikan. Oh, ikan. Ikan buntal. Macam-macam jenis juga ikan buntal ni. Musang. Kalau boleh pulang musang kan best. Ikan. Ikan kerapu gergasi. Oh, ikan bayan. Oh, kebayan lah, sedap lah kebayan. Kalau pandai masak, sedap. Ikan basah. Ikan arapaima, ikan naga. Oh, salto. Masal dari Amazon.
Kalau Paima. Tanduk Musa. Kat rumah dah. Beruang. Tapir. Batu, oak, mineral, gemstone, blue polygonite, magnetic calcite, emas, sirit, perunggu dan emas primer, banyak dekat manjaran sana. Kat Johor banyak granite. Kenyalan. Tumbuhan ubat tradisional. Nah, ini dia buat ubat. Jadi ubat teh kampung dan sebagainya. Cendrawasih. Ini burung-burung. Burung tiung. Nah, tiung emas. Burung menjerit. Tiung gembala kerbau. Macam-macam jenis burung. Bintang selayang. Awitan basah. Dan lumba-lumba. Ikan naga. Ikan naga ni tanda-tanda tu tak bagus. Okay, sebab ni kita naik atas.